Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan Persekutuan tidak menghalang jika kerajaan negeri Sarawak dan Sabah mahu menghantar pasukan petugas khas ke London untuk mendapatkan fakta yang tepat dan mengkaji hak-hak negeri ini di bawah Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Adalah menjadi uh, hak uh, kerajaan uh, Sarawak dan Sabah untuk melihat aspek-aspek perundangan dan juga persefahaman sosial sehingga termaktubnya perjanjian yang berkenaan dan kita di peringkat persekutuan berfikiran terbuka dan berlapang dada untuk menerima semua maklum balas yang akan diperolehi oleh kerajaan negeri Sarawak melalui usaha yang dilakukan dan tidak ada isu yang tidak boleh dirungkai dan diselesaikan. Datuk Seri Dr. Aman Zahid berkata kerajaan persekutuan akan terus membuka pintu untuk mengadakan perundingan terutamanya apabila maklumat daripada beberapa dokumen diterima dan dipolehi daripada pasukan berkenaan. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media semasa mengadakan kunjungan gawai daya di kediaman Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Deglas Uga Emas di Stampin, Kuching. Kunjungan Mesra Hari Raya Aidilfitri dan Gawai Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi ke Kuching diteruskan dengan mengunjungi kediaman yang di Partuan Negeri Tun Pen Sri Abdul Taib Mahmud di kediamannya di Demak Jaya Kuching semalam. Ketibaan beliau pada pukul 12.30 tengah hari disambut Tun Pihin Taib dan isteri Topuan Datuk Patingi Ragat Kurudi Taib. Hadir sama Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah dan Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Masih Kujat. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut menikmati jamuan tengah hari bersama tetamu lain. Terdahulu, Timbalan Perdana Menteri mengunjungi kediaman Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing di Jalan Laksmana, Cheng Ho. Ketibaan beliau kira-kira pukul 10.40 pagi disambut oleh Tan Sri James sekeluarga dan beberapa ahli parlimen serta ahli Dewan Undangan Negeri daripada Parti Rakyat Sarawak, PRS. Kunjungan kemudiannya diteruskan ke kediaman Timbalan Ketua Menteri, Dato' Amar Douglas Uga Embas di Taman BDC Stampin. Manakala pada sebelah malam, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid melengkapkan kunjungan beliau dengan menjadi tetamu ke rumah terbuka Timbalan Ketua Menteri, Datuk Ahmad Awang Tengah Ali Hassan. Majlis yang berlangsung di Petrajaya turut dihadiri Ketua Menteri Datuk Ahmad Abang Johari Tun Openg serta isteri Datin Ahmad Datuk Jumaini Tun Tuanku Bujang. Turut hadir Speaker Dewan Undangan Negeri Datuk Ahmad Muhammad Asfia Awang Nasal. Jabatan Perkhidmatan Veterinar Malaysia telah menghantar dua pegawainya ke Sarawak semalam bagi membantu kerajaan negeri menangani isu virus rabies. Mendedahkan demikian timbalan ketua menteri Dato' Amar Douglas Ugambas berterima kasih atas kerjasama yang dihulurkan oleh kerajaan persekutuan untuk bersama-sama membantu membendung virus itu daripada terus menular. Tambahnya, mesyuarat dengan pihak Persatuan Pencegahan Kekejaman Terhadap Haiwan Sarawak, SSPCA, akan diadakan hari ini. SSPCA akan memberi kerjasama profesional dengan kerajaan negeri dalam mengendalikan isu tersebut. Malah, SSPCA juga telah menawarkan diri menghubungi rakan kongsi gabungan antarabangsa yang mempunyai pengalaman menangani wabak rebis seluruh dunia. Datuk Ahmad Douglas Ugah memberitahu sidang media pada kunjungan mesra sempena gawai oleh Timbalan Perdana Menteri Dato Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi di kediamannya di Taman BDC Stampin, Kuching. Sementara itu, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Dr. Prof. Sim Kui Hian mendedahkan kerajaan negeri akan mendapatkan vaksin rabies dengan kadar segera. Katanya vaksin bernilai RM100,000 itu untuk membantu Jabatan Kerajaan Negeri menangani wabak rabies di negeri ini. Datuk Dr Sim menerusi kenyataan medianya memalukan jabatan kesihatan kini sedang dalam proses mengesan kes-kes gigitan anjing dari rumah ke rumah berikutan pengesanan wabak rabies atau anjing gila di Serian. Lapan pasukan jabatan tersebut kini sedang berada di lapangan untuk mengesan kes-kes berkenaan selain bekerja rapat dengan Jabatan Perkhidmatan Veterina untuk memastikan jangkitan virus rabies dalam kalangan manusia dapat dikekang dan tidak terdapat transmisi di luar kawasan wabak. Pada masa sama, aktiviti pendidikan kesihatan berkaitan rebis serta cara pencegahan telah dilaksanakan terhadap penduduk kampung terjejas sama ada menerusi penerangan secara individu atau berkumpulan. Menteri itu yang bertanggungjawab terhadap Jabatan Kesihatan Negeri menambah setakat 29 Jun hingga ahad lepas, Jabatan Kesihatan Negeri aktif memantau kes-kes yang dilaporkan di Kampung Pak'en, Sungai Rimu. Kampung Lebo, Jalan Gedong, Kampung Remun, Jalan Gedong dan Kampung Kerait, kesemuanya di bahagian Serian. Tiga kes positif rabies telah dikesan di Serian pada 30 Jun bagaimanapun tiada kes positif baharu dikesan setakat ini. Sementara itu, 34 kes gigitan anjing telah dilaporkan di daerah Serian sejak 1 April hingga 2 Julai lepas. Permohonan bantuan bagi membina baru rumah panjang yang terlibat dalam kebakaran di Umar Badang Sungai Koyan dan Long Urun di Sungai Asap Laga telah dikemukakan kepada Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Ahli Dewan Undangan Negeri Murum, Kennedy Cukpai Ugon memberitahu pemohonan tersebut dikemukakan semasa mengadakan kunjungan ke rumah terbuka Hari Raya Adi Fitri, Timbalan Perdana Menteri baru-baru ini. Katanya beliau berpuas hati dengan jawapan Datuk Seri Ahmad Zahid yang memberi jaminan akan melihat keperluan tersebut dalam masa terdekat. Adun Murum itu berkata kepada pemberita selepas majlis penyerahan bantuan kepada penduduk Uma Badeng, Sungai Koyan daripada Persatuan Kebangsaan Kenyah Sarawak PKKS dan Pergerakan Wanita PKKS Cawangan Kucing di Kucing. Terdahulu dalam ucapan Kennedy Cupai yang juga presiden PKKS, berharap persatuan itu terus aktif dalam membantu penduduk yang ditimpa bencana tanpa mengira kaum. Dalam kejadian pada 20 Jun lepas, 15 buah keluarga hilang tempat tinggal selepas rumah panjang mereka musnah dalam kebakaran. Pembinaan jaringan jalan raya di negeri ini merangkumi seluruh Sarawak dan bukan hanya menuju ke kawasan empangan sahaja. Menyatakan demikian, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemur Masing, bagaimanapun memitahu berikutan kekangan keuangan, pembinaan jalan raya akan dilakukan mengikut keperluan selain kemampuan jalan tersebut dalam membayar balik kos pembinaannya. Jelas Tan Sri Dr. James, pembinaan jalan menuju ke kawasan pertanian atau empangan merupakan antara jalan yang dilihat mampu membayar balik kos pembinaan jalan tersebut. What I'm saying is eventually all road will be built. Because of constraint of money, we have to look into areas that is very necessary. A lot of this road must be able to pay for themselves. You know how? If you develop an area where agriculture can be done, the road will be paid for itself. Mengambil contoh empangan hidroelektrik bakun dan balai, Tan Sri Dr. James berkata, sumber kewangan yang diperoleh daripada empangan tersebut membolehkan pembayaran balik kos pembinaan jalan itu. Tan Sri Dr. James diminta mengulas mengenai tajuk utama media tempatan baru-baru ini yang memetik kenyataan beliau sebagai berkata, tanpa empangan jalan raya tidak akan dibina jelasnya kenyataan beliau telah disalah tafsir oleh pihak media sambil menegaskan jaringan jalan raya akan tetap dibina sama ada menuju ke kawasan empangan atau kawasan tanpa empangan. Tegasnya, Lebuh Raya Penbonio merupakan contoh terbaik bahawa kerajaan akan menyediakan jaringan jalan raya ke seluruh pelusuk negeri, walaupun Lebuh Raya itu tidak menuju ke kawasan empangan. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur dan Pengangkutan ditemui selepas majlis kunjungan mesra gawai oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi ke kediamannya di Kuching. Sementara itu menyentuh mengenai kes kebakaran rumah Badeng di Sungai Koyan Belaga, beliau menjelaskan kerajaan negeri akan membina semula rumah penduduk terjejas kebakaran. Proses pembinaan semula itu akan dipertanggungjawabkan ke atas Ahli Parlimen Hulu Rejang, Datuk Wilson Ugak, Adun Belaga, Liwan Lagang dan Adun Murum, Kennedy Chuk Pai Ugon. Dalam perkembangan lain, Tan Sri Dr. James dan juga Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS berkata parti itu tidak menolak kemungkinan akan menampilkan muka baru pada pilihan raya umum PRU ke-14 akan datang. Muka baru masih 5%, 5% But I'm still fin I haven't finished yet. So I'm still analysing it now. Ketika ini, PRS diwakili enam ahli parlimen yang kesemuanya lelaki iaitu Hulu Rajang, Julau, Lubuk Antu, Sri Aman, Kenawit dan Selangau. Baru-baru ini, Tan Sri James dilaporkan sebagai berkata, PRS sedang mempertimbangkan secara serius untuk meletakkan calon wanita bertanding pada PRU nanti. Beliau walau bagaimanapun menjelaskan, PRS akan menyerahkan kepada pengerusi Barisan Nasional, Datuk Sri Najib Tun Razak, untuk membuat keputusan akhir nama calon yang akan diputuskan untuk bertanding kelak. Beliau bercakap kepada pemberita selepas kunjungan mesra sempena sambutan gawai dayak Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Az Zahid Amidi di kediaman beliau di Jalan Laksamana Cheng Ho di Kuching. Seramai 40 individu ditahan oleh polis Sarawak melalui 25 operasi di seluruh negeri sejak 2 minggu lepas. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak SAC Datuk Div Kumar, operasi telah dijalankan di 8 daerah dengan memfokus kepada aktiviti perjudian nombor ekor tanpa lesen. Kesemua suspek berumur antara 14 hingga 53 tahun dan seorang daripadanya ialah warga asing. SAC Datuk Dave yang dihubungi pemberita ATM memberitahu pihaknya turut berjaya merampas wang pertaruhan berjumlah RM5,046 selain perkakas perjudian seperti mesin pencetak dan telefon bimbit. Kesemua suspek akan disiasat di bawah Akta Rumah Perjudian Terbuka 1953. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 10 pagi, Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg menyempurnakan Majlis Perasmian PM Roadshow 2017 Outreach Program di Kolosium 2 di Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Dilaila. Silakan.